Okey, kita akan tengok. Mari kita tengok sikit tafsir ayat 1, 2 dan 3. Minta maaf deh. Jadi panjang. Okey, tengok cara tok guru terjemah ni. Bukan terjemah, tok guru tafsir. Sat kita baca deh. Mula-mula sekali. Ha, tengok tok guru. Kita kena ingat bahawa ada tempat-tempat di dalam al-Quran yang mengandungi perkataan kul atau bermula dengan perkataan kul seperti kul a'udzu birabbinnas iaitu bacaan untuk hari ini. Buat kita baca ni. Ada ayat kul a'udzu birabbil falaq iaitu surah selepas surah hari ini iaitu surah An-Nas dan ada juga ayat kul huwallahu ahad. Ada banyak lagi perkataan kul di tempat-tempat yang lain. Ada juga tempat di dalam al-Quran yang tidak ada perkataan kul. Okey, cuba tengok bawah. Nanti kita terang. Kul maknanya kata oleh Muhammad, wahai Muhammad, beritahu kau orang. Itu ibarat dia. Kul katakanlah wahai Muhammad. Ha, itu masuk kul. Kul itu adalah fi'il amar. Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad. Kul, katakanlah wahai Muhammad. Katakan apa? Kepada siapa? Suruh Nabi kata ayat selepas itu kepada siapa? Kepada kita. Kepada umatnya. Kul, katakanlah wahai Muhammad. A'udzu. Kul, a'udzu. Bi Rabbin Nas. Katakanlah wahai Muhammad. A'udzu bi Rabbin Nas. Aku berlindung. Daripada Tuhan pentadbir sekalian manusia. Jadi cuba kita tengok. Apakah beza antara ayat yang ada perkataan ku dengan ayat tidak ada perkataan? Mengikut alim ulama mufassirin, ahli tafsir. Mereka menyebut bahawa Allah ingin memberikan isyarat kepada para pembaca supaya mengambil perhatian terhadap mana-mana ayat yang ada perkataan kul kerana perkara selepasnya adalah penting. Bila Allah memulakan sesuatu perkataan dengan kul, Katakanlah wahai Muhammad Ada perkara yang sangat penting setelah itu Yang perlu diberi perhatian Contoh kita kata gini ya Tapi tak boleh menyamakan Cuma kita bagi contoh bukan menyamakan Contoh saya kata Ida, Tolong royak ha. Tolong royak ke kawan kita tu Nampak tak ada benda penting ha. Tapi kalau kata Ida, Tegurlah kawan kita tu Dia lain sikit Maksudnya kita seolahnya bukannya kita kata tegolah kawan kita tu seolahnya terpulang kaedah lah ayat kan. Ya? Tapi bila kita sebut kaedah tolong royak ke dia ayat gini. Maksudnya seolahnya suruh bawa apa yang kita cakap ni bagi tahu gitu betapa pentingnya perkataan ni kena sapa ke dia. Bukan sekadar umum saja. Jadi sebab itu Tok Guru sebut soalannya beritahulah kok ge kepada orang apa yang nak disampaikan selepas itu. Masya Allah. Okey. Cuba tengok pada perenggan di bawah tu. Muka surat empat pada perenggan yang kedua. Sebab saya dah baca dah ni sikit. Jadi saya cuba ringkaskan nak pergi kepada ada beberapa perkataan selepas ini. Okey, cuba tengok satu daripada perkara penting itu ialah kul wahai Muhammad. Royak kok beritahu orang supaya pakak kata. Nampak tak? Supaya orang ni pakak kata. Kata apa? A'udzu bi rabbin nas. Wahai Tuhanku, aku meminta kepada Engkau lindungi aku. A'udzu, lindungilah aku bi rabbin nas wahai Tuhan sekalian manusia. Lindung daripada apa? Tu bijak. Cuba tengok. Tok guru kalau kita baca mochi moci kalau kita baca, kita akan jadi macam, oh baru faham, bau jelira. Cuba tengok perenggan seterusnya, tu guru cakap benda. Kalau takut kepada rima, bahasa kita, kalau takut kepada harimau, kita lari masuk ke dalam rumah. Ini berbanda kita berlindung dengan rumah. Takut kepada gajah, kita lari panjat pokok kayu. Ini berbanda kita berlindung dengan pohon kayu. Kalau ada senapang kita tembok ke atas supaya bunyi yang kuat menyebabkan binatang lari. Bermakna kita berlindung dengan senapang. Faham tak masuk tu guru ni? Bukan kata dok leh pergi berlindung dalam rumah. Nampak rimah. kita nak pergi mana? Memang masuk rumah lah tutup pintu. Jangan mochi-mochi pula kata, eh jangan tak boleh lari dari rumah. Macam kita minta berlindung dengan rumah. Kita kena minta berlindung dengan Allah. Lepas tu dia duduk depan rimah. Ha. Huh. pun jadi pelik apa, apa mak cik ni dok lari. Tapi tok guru sebenarnya bagi contoh, bila kita lari daripada makhluk, contohnya rima, kita masuk dalam rumah. Maksudnya kita berlindung dengan rumah tu lah daripada rima. Bila nampak gajah, gajah kan besar. Larilah atas pokok sebab gajah tak boleh naik atas pokok. Kalaulah kita ada senapang, kita buat mo tembok ke langit, binatang pun larilah sebab takut. Jadi nampak di situ bagaimana makhluk dengan makhluk. Boleh kita ambil manfaat untuk berlindung. Sebab itu adalah ikhtiar kita. Tapi wat uh, Tok Guru nak sampaikan. Cuba tengok. Tolonglah minta kepadaku supaya aku lindungi dia. Aku ni siapa? Birob bin Nas. Akulah yang peror. Akulah yang jaga kamu. Malikin Nas. Akulah yang menjaga kamu. Malik, Malik ni penjaga. Kan malaikat malik malaikat penjaga apa neraka nak jumpa tak malaikat malik tambuh tambuh jangan lawak mai rasa nak jumpa je malaikat malik nak tengok jangan kita kalau boleh tambuh jumpa malaikat malik kita nak jumpa malaikat mana malaikat ridwan penjaga syurga pintu syurga jadi bila sebut malik, pakatan malik ni memang banyak. Ada masuk raja, ada masuk pemilik. Antaranya adalah penjaga manusia. Ilahi nas, akulah Tuhan yang menjaga segala-galanya. Jadi bila kita sebut kul, Nabi Allah berfirman katakanlah, A'udzu bi nas, aku mohon perlindungan daripada Tuhan manusia, penjaga manusia. Jadi subhanallah, Allahu Akbar kita sedang memohon perlindungan daripada sebaik-baik yang memberi perlindungan. Okey, kita tinggal sekejap waktu. Saya nak share beberapa ilmu tentang surah An-Nas dengan surah Al-Falaq. Tapi lepas ni surah Al-Falaq kita minta Ustazah. Ustazah kena share juga Ustazah. Okey. Subhanallah. Surah An-Nas ada berapa ayat? Haa. Kita ni awal lagi ni baru tiga suku. Sebab saya diberi beri maklumat kuliah kita sampai pukul 6. Boleh tak? Oh ada wak ni. Oh gitu takut tak? Ha. Dokkan pukul 6 mesti bertimbang mayang betul tak? Ha subhanallah. Jadi sekarang pukul 3 suku betul. Kita habis pukul 4 lah. Kita ada masa lebih kurang rok dok eh boleh tak ni mak cik? Ha. saya pagi tadi ceramah modal 2 jam. 2 jam jugalah 2 jam lebih juga. Ha. Lepas tu Uh, habis dalam kat kos satu, masuk rehat sekejap, mari sini tolak satu setengah, lepas tu mari sini. Lepas tu petani ada kejap program juga, lepas tu lepas magik pula. Ha. Jadi, kalau saya saya cuba untuk semangat, ceramah macam ada puluh ribu orang depan. Tak? No? Tapi ada lebih kurang tiga ribu ni, lah yang ada lebih kurang tiga ribu. Subhanallah, jadi capu dua ni lah kaedah, 2.7 dengan 5, ada dalam tiga ribu lebih. Jadi, subhanallah, kita cuba kuatkan diri kita lawan. Saya tahu penat, ngatuk, jadi semut, kengga semua ada dah. Jadi boleh nak berluncur sikit, jangan sampai keren nanti susah kau orang pula nak suruh akak. Akak jat, akak je, akak je, akak je. Ha, gitu lah. Jadi bolehlah sikit-sikit urut-urut kaki betul-betul urat. Ha, kalau rasa macam ngatuk sangat tu kan, boleh je bangun. Bukan balik pergi tidur. Bangun pergi, pergi tanda, basuh-basuh muka. Sayang pula bedok nak ambil gambung usaha ha, pandai pandal lah Gitarik-tarik nafah ke apa ke Sebab bukan sokmo lah kita berada Di dalam majlis seumpama ini Jadi surah An-Nas ini adalah Surah Makiyah Disebut sebagai surah Makiyah Maksudnya surah ni turun di Mekah Sebelum Nabi melakukan hijrah Ada berapa ayat surah An-Nas? Ada enam ayat Surah um, Surah Okey Surah An-Nas ini adalah surah terakhir dalam susunan Al-Quran. Betul tak? Jadi surah ke berapa? 114. Surah semua ada 114. Kita ngapa berapa surah? Wahai Allah wahai Jadi surah yang ke 114 adalah surah An-Nas. Bukan dia paling lambat turun dok. Tetapi susunan surah ini bukan Nabi susun saja saja. Bukan ahli ulama susun. Tapi setelah habis penurunan Al-Quran, malaikat Jibril mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menyusun surah berdasarkan daripada wahyu daripada Allah. Surah apa pertama, kedua sampai surah yang terakhir dinamakan surah An-Nas yang sedang kita bacakan. Okey. Surah An-Nas ini disebut dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya adalah hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syaitan itu duduk mencangkung macam duduk dekat hati manusia apabila manusia menyebut Allah ia akan mengundurkan diri dan apabila manusia lalai ia akan membisikkan kejahatan itu kata-kata daripada Ibnu Abbas berdasarkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam maksudnya syaitan ni duduk cakung bahasa kita Betul lah tu duduk Cotek ha, apa lagi Memang tempat dia kalau dalam pada tubuh badan kita pada hati Dan kerja dia apa bisik-bisik-bisik tanpa henti ke dalam hati manusia Apabila manusia menyebut Allah dengan hati bukan dengan lidah saja Dengan hati ia akan mengundurkan diri Dan apabila manusia lalai ia akan membisikkan kejahatan Subhanallah